Sini.
Hello. Nantang lepo ini ha. Wah, ane jengkin. Wah, rau. Ini ini perlu kenyat mo. Kita rok ini ha. Apa? Ini pik. Nantang lepo lagi mo. Ini lepo ini ha. Wah, rau. Tapi mantang ini jam nak sesiling kawak. Kan ini siap tu. Huna ka jal arak nak spin kena. Oh ka jal tip shot tap ani marwai. Kile bakhan bam. Ani marwai. Tu marwai memang tu. Marwai la. Hadi damit sibet. Pak berdiri deh. Salah, menerap, Cristino. Cristino ni, dia persegalan kawan sini, saya hari jengi ni. Emang kawan pick guy ke ni, kak? Siapa sini le? Pick guy ke ni, kak? Berok-berok mentangin aku ini, cakap saya gini, abang jas wajibang. Tangi tenang ni cakap apa waru? Inilah baru pedang nampak dari Amerika. Kecubit kecubit wan Russia ni, wan pelik ni kau waru. Kau nak kecubit wan wan pelik ni rizki rizki. Kepas sih, kepas sih. Tengok lagi masih ben. Kau harap nak kau waru solo ni. Tenang. Pasti ni mungkin malah. Wan apa dari Amerika sudah lenter tu sudah long. Yang kau ikhlas tu deh. Yang kau pong liat mempat, pong mempat ni. Pong ni betul melong tak ini. Cac. Ini saya Wahrew sini pek ni. Sepat dah lah kalah. Ini ada yang kumpulkan tu nongkren tersiung. Nak umur pak kalah si umksir. Kita ini lah adhim. Macam nokai. Biar men kasum kasum. Hei! Bani! Hei Bani! Kajian ni! Kajian ni! Hello bro. Hei bro. Kumpulkan. Hei. Tak lah. Oh, wani awak lah. Pek ni kasum pek. Kita ikut kasum, tapi ni peni peni lagi tu. Kasum. Kita jadi perlu menjengi stay. Kita perlu menjengi. Kita yang cendor. Stay. Kita di sini. Kita buat tani fotografer. Kita buat tani otai, buat tani. Ready. Ready. Apa apa apa. Hoi. Udah bersih punya cendur. Artar kering sih sejan. Ini lah punya iba ya bun berubang ni. Hah. Teh kalau ngapa isngan apa itu truk.
lút lắm này buồn hả đấy. Camera rolling, action. Ole pokba pochne me yo ono tik mar jeme me isu nemno ne na stanat fi chne mar ba poch ni chala em su kli to shlo me ka chne em ja fi a fi tas to ne a je stanat san ba je nan mi dat dat ta jenem de bo nem em ne prwan nga em ne tan kong ka khoj ne mendo ba sum ne plo jeng em san lek pe tu jan ki do kha ba ya kum nom tas ngi ke ke jing cham jing kli lamba ka ne ka wa tembak kan ikaw ang asyam ba kalau ba coach but hoy ni sum ni baru sudu pi ni sum tembak sum dak ah sabon dak ai cucu sum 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 mugi sum mendong le di sum sangat mugi stay Kemudian cari wah cari, jaga jam. Itu cari itu ya, malah ya.